Seorang wanita bersama anak dan tunangnya berdepan detik cemas selepas tersesat ketika mendaki di Bukit Besar, Kuala Terengganu. Mangsa termasuk kanak-kanak berusia 6 tahun itu ditemui dalam keletihan oleh pasukan bomba dan penyelamat kira-kira jam 8.36 minit malam tadi. Komando Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Kuala Terengganu, Asmadi Sulaiman berkata, maklumat diterima kira-kira jam 7.57 minit malam. Mereka ditemui di tengah bukit di bawah cerun setinggi 20 meter selepas 30 minit operasi dilancarkan. Dan melalui satu jalan yang kebiasaannya tidak ada orang yang lalu ke sana, yang kita menjumpai ketika-tiga mangsa ni dalam keadaan yang letih. Beliau berada di dalam keadaan yang curam, lebih kurang 20 meter. Lima anggota bomba dan tiga anggota polis terlibat dalam usaha mencari tersebut. Terdahulu, kesemua mangsa memulakan pendakian sekitar jam 6 petang menerusi jalan denai dan dikatakan gagal menemui jalan keluar ketika hendak turun kerana keadaan gelap. Mereka berjaya dibawa turun ke kaki bukit kira-kira jam 9.20 minit malam dan dibenarkan pulang setelah keadaan mereka pulih.